qasidah salawat memuji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Merdeka. Merdeka. Insya-Allah merdeka kita daripada segala belenggu maksiat dan dosa insya-Allah. Kullul qulub. Kullul qulub ila al-habib tamilu. Kullul qulub ila al-habib tamilu. Wa ma'i bidhalika shahidun. Shahidun wa dalilu. صار الدموع العاشقين تسيل هذا رسول الله هذا رسول الله هذا المصطفى هذا InsyaAllah tuan-tuan yang tahu lagu Yahnana ni boleh sama-sama dengan kami InsyaAllah. Zuhar dinul mu'ayyad di zuhurin Nabi Ahmad. Zuhar dinul mu'ayyad di zuhurin Nabi Ahmad. Yahnana bi Muhammad. Zalika al-fadl min Allah. Allah ya hanana ya hanana.
Nabi Zuhurin Nabi Ahmad Zuhara Dinul Mu'ayyad Bi Zuhurin Nabi Ahmad Ya Hana Nabi Muhammad Zalikal Fadlu Min Allah Allah Ya Hana Ya Hana Ya Hana Ya Hana Ya Hana Ya Hana Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi mendengar suara sumbang daripada kami untuk malam ini. Minta maaf banyak-banyak mengganggu tuan-tuan dan puan-puan sambil bersukaria, sambil kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak lupa untuk ucap selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih kepada tuan DJ, tuan yang menguruskan malam ini. Terima kasih banyak-banyak, minta maaf banyak-banyak. Cikgu buat satu lagu dah tu. Okey, minta maaf. Ah, selagu lagi lah, baru nak isap ni, selagu lagi. Saya rasa macam nak pergi bersih surah depan tu. Okey, terima kasih banyak-banyak. Ada niat bersih sini, minta main selagu lagi boleh lah. Ya Allah, tolonglah bang ni. Selagu bang, tolonglah. Baik, kita selawat sikit, selawat boleh kot. Bang, pahala banyak bang, penat. Pahala tak kenal hati. Okey, selawat pun biar sikit boleh kot, insyaAllah. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kepada Tuan Ganjur. Jadi untuk yang ingin mengikuti perkembangan Qasidah Arayan, boleh temui kami di dalam Facebook page kami Qasidah Arayan, Qasidah di Facebook kami Arayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bang.